ada patinya. Ya los. Hai. Mari apa sih dia zigzag ke belum kain jok? First yang ya. First apa dia petung jok peta? 1, 8, 3, 5. Kiji sa gram cacat berapa puma? Number 066. 066. Cuma kau mana nanti puma? Mandung kiji kau mana tu gram puma ni? Ya first ni ya. Kiji sa gram cacat berapa puma? Kiji sa gram cacat tam kubrek. Gram cacat kusut bunga bunga. Gram cacat kubrek bunga. Emnya consolation. Then last consolation. Gram cacat kubrek. Kocia mana ni ya kocia? Kocia manjok? Kocia ya. Kami share kita bungkung lagi. Ya. Di first tinggal kat mana mah? 074 road number 4. Jalan bung, jadi mantera ni rumah tu berapa? Skin yang naik macam ni ke ya? Hati kat pernah bangjarang? Ayah main je. Hati kat pun ini. Bicara dengan supaya doktor dah. Siapa nama? 071 road number. Angin sah koma. Mandi sekali tu. Kadang muda lemba. Pian getam gapa? Price niung gen? Ya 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 ya. 2 double 1. 2 double 1 mah? Nige wiat niya? Nasimang number 3, number 2, number 1. Nasimang ni bimbing harus songko agan itu. Ibu nak jadi patung apa juga jadi nak tenggelam. Gari keserempet. Hari ini lupa sosial para tua, kongde rongara, pertama dia jadi sungguh. Ya, cepat apa nama? Naus, ini apa? 1, 2, 4, yang second place. 1, 2, 4. Biar bini sis ko kolek kain ya. Ajak foto kat bo. Ada tang ko introduce kain tentang bau deh macam ni. Ah. Kami cuma dah ramuah.
We are second place ko mananga ha. Now ini zaman ho ya number one position ko man gapa. 066 066 Rana kung pa yan lokal niyo ha? I'm going to go to the next one. Cash mananga ha.